بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي شرع لعباده الزواج أحمده سبحانه وأشكره وأثني عليه الخير كله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadhihi la amma ba'd sambungan pelajaran kita dalam kitab al fiqhul manhaji al fiqhul manhaji jilid yang keempat jilid yang keempat perbincangan kita dalam kitabun nikah ada nah, cara nak kahwin ni Tengok muka surat terjemahan dia 671 pengertian nikah. Nikah dari segi bahasa ialah bersatu dan berkumpul. Dari segi syarak iaitu lah suatu akad yang menghalalkan istimta di antara suami isteri dengan cara yang dibenarkan oleh syarak. Itu definisi dia. Kita juga telah baca tentang dalil syariat nikah ini sudah di sahkan di dalam ayat Al-Quran wa ankihul ayama minkum dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ya ma'syarat ma syabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj kemudian kita telah pergi kepada galakkan berkahwin ada beberapa galakkan iaitu 6 hadis yang menggalakkan supaya seorang yang mampu itu berkahwin kita sambung perbincangan kita kali ini hukum nikahi syara'an hukum perkahwinan mengikut syarak perkahwinan mempunyai hukum yang berubah-ubah berdasarkan keadaan individu itu sendiri berikut dijelaskan hukum-hukum perkahwinan nah, jadi kahwin itu ada ada orang yang sunat ada orang yang haram bagi dia berkahwin tengok keadaan lah mana tak sama setiap orang itu tidak sama dia punya kedudukan yang pertama mustahabun an nikahu mustahab sunat digalakkan kahwin kepada orang ini siapa dia ini berlaku jika individu individu itu maknanya seorang itu seorang itu berhajat kepada perkahwinan Iza kana syakhsu muhtajan ila zawaj Dengan erti kata lain dia ingin berkahwin Syarat dia, dia nak kahwin Ada setengah orang itu tak nak Memiliki kemampuan Dari segi nafkah Dia ada harta, dia ada kekuatan Dan dia ada mahar, mas kahwin Serta nafkah kehidupannya dan kehidupan istrinya jadi kita nak kahwin ni jangan kira cukup makan kita ya sudah ada isteri kena cukup makan dengan dengan isteri dulu lepas tu mari anak-anak pula kan dan yang seterusnya dia merasakan bahawa dia tidak akan terjerumus ke dalam perkara maksiat zina jika dia tidak berkahwin Ah ha, tengok ini syarat dia ni mana dia rasa tak apa kalau tak nikah pun taklah siapa peringkat dia pergi buat benda mungkar benda fahisyah tapi kalau siapa mereka kalau tak kahwin dia tiba dengan zina maka dia wajib kahwin ha, bukan lagi bukan lagi sunat dalam keadaan ini perkahwinan adalah sunat kerana perkahwinan itu dapat melahirkan generasi yang seterusnya menjaga keturunan manusia daripada pupus dan membantu untuk mendatangkan maslahah dalam kehidupan dunia seterusnya mana dalilnya dalil iaitu lah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Abdullah ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam shababan la najidu syai'a Allah dengar ni pelajar-pelajar kita ni bagaimana sahabat-sahabat nabi miskin ketika kami muda kami berada bersama-sama Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kami tidak mempunyai apa-apa harta Allah dia tahu nak belajar ya nak mengaji ya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Baginda pun bersabda kepada kami ya masyarakat ma syabab Nabi kata wahai para pemuda manistata aminkumul ba'ata falyatazawaj jika kamu mampu, siapa yang mampu dari kalangan kamu, hendaklah kamu berkahwin. Ha, ada kemampuan, kahwin. Fa innahu lil basar wa ahsanu lil farj. Sesungguhnya perkahwin itu lebih menutup pandangan mata, tak nak tengok orang lain jelah, nak tengok cik adik dia lah kan dan lebih menjaga kemaluan dia daripada duduk mengamuk tak untuk pasal wa man lam yastati' fa'alihi bis saum sesiapa yang tidak mampu nak kahwin tak mampu mungkin tak ada duit mungkin banyak kemungkinan lah kan hendaklah dia berpuasa fa'alihi bis saum fa innahu lahu wija kerana puasa itu adalah pendinding baginya nah, hadis ini diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim jadi kesimpulannya berkahwin dalam keadaan ini adalah lebih baik daripada mau numpukan perhatian untuk beribadat dan hidup membujang ha, kahwin lebih baik sebab kita ada sahabat, ada kawan boleh menghidupkan sunnah apa ni nak meramaikan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nak menjaga diri daripada terjebak dengan perkara-perkara yang yang tidak baik. Di atas inilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menunjukkan sabdanya kepada sekelompok sahabat Nabi yang bernekat untuk tidak berkahwin kerana ingin menumpukan diri kepada ibadat nah, jadi pernah dengar cerita ni Anas radhiyallahu anhu berkata hadis ini diriwayatkan oleh oleh Imam Muslim daripada Anas Anas kata apa Anna nafaram min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam saalu azwajan nabi an amalihi fi sir ila akhirin beberapa orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi bertanya isteri-isteri Nabi tentang amalan baginda yang tidak diketahui oleh orang ramai ha, dia nak siasat ya umul mu'minin Nabi kita di rumah dia buat apa jadi dia pendengar dengar Masya Allah Nabi kita di rumah berdiri malam sampai bengkak kaki kadang-kadang dia puasa tengah hari ya, eh, tak makan maka setengah dari mereka berkata jadi tiga orang sahabat ni buat kesimpulan sendiri dia kata apa aku tidak akan berkahwin dengan perempuan tak mau kahwin dah nak ibadat terus hmm. seorang lagi pula kata aku tidak akan makan daging tak mau dah macam-macam tak mau makan tak mau hmm? nak makan zuhud lah seorang lagi pula berkata aku tidak akan tidur di atas hamparan tak mau tidur atas hamparan la ala ana firash setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat tahu tiga orang ini mari siasat di rumah dia dan telah buat keputusan kuat begini nampak semangat ni patut nabi puji lah tak oh bagus awak nak ibadat ya teruskan dak sebab tindakan mereka tadi menyalahi fitrah kejadian manusia Baginda sallallahu alaihi wasallam pun mengucapkan pujian kepada Allah lalu bersabda, "Apakah halnya orang-orang yang berkata begian-begian?" Nabi kata, "Ma balu aqwamin qalu kaza wa kaza." Apa ni orang ni? Cakap lagu ni, kan? Tetapi aku bersembahyang dan aku tidur. Nabi kata, "Aku bangun diri malam, aku juga tidur." Aku berpuasa dan aku berbuka, ada kalanya aku puasa, ada kalanya aku buka, aku juga mengawini wanita, isteri-isteri dia. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Maka sesiapa yang benci kepada sunnahku, yakni meninggalkan meninggalkannya kerana keengganan dan memahaminya dalam bentuk yang salah, maka dia bukanlah dari kalangan umatku. Nabi kata siapa dia tak mau ikut sunnah aku ni maka dia itu bukan dari kalangan umat aku yang sebenar jadi perempuan mempunyai hukum yang sama dengan laki-laki maksudnya benci kepada sunnah itu meninggalkan tak mau buat sebab tak suka bukan kerana tak mampu maka orang itu dikira tidak mengikuti jalan Nabi SAW jadi itu hukum laki-laki sunat perempuan mempunyai hukum yang sama dengan lelaki apabila dia memerlukan kepada perkahwinan untuk menjaga diri agama serta mendapatkan nafkah maka dia juga disunatkan berkahwin habis macam mana dia orang lelaki laki tak apalah dia boleh pergi pinang orang yang dia nak yang perempuan macam mana orang perempuan pun boleh juga pergi pinang orang lelaki, -lelaki yang dia nak tak salah ha, cuma salahnya di sisi orang Melayu dia panggil perigi mencari timba Ah, ha, itu karut itu lagi itu tu ini pepatah yang tidak bagus tak jadi masalah kalau kita rasa contohnya ayah dia tengok anak perempuan dia ni perlu dikahwinkan sebab nampak dia tu kuat benar dah melopak tak dengar kata dah dia ni budak ni ha, jadi dia pergi cari gitar budak pondok mana-mana oh, jauh juru juruh ni nak hot bass sedap macam awal ni tak mari awal hmm, jadi natu saya ah, mana agak-agak nak ke tak nak saya senyap nak sangat tu tak nah. oh jadi tidak salah orang laki-laki pergi, -laki orang perempuan pergi pinang orang laki-laki tidak jadi masalah dipersilakan kalau perlulah baik kita pergi kepada kategori yang kedua mustahabun tarkuhu yakni sunat meninggalkannya lebih baik tak usah kahwin makruh dan melakukannya dikira khilaful aula khilaful aula mana kurang baiklah kurang baik siapa dia hukum ini berlaku jika individu itu berhajat untuk berkahwin tetapi tidak mempunyai kemampuan dan nafkah hmm, nak menikah dia nya kerja malas Ah nak nak tangguh anak isteri mana? Tak boleh kan? Maka dalam keadaan ini individu itu hendaklah beribadat dan berpuasa untuk menjaga kesucian dirinya. Ah puasa lawak tak mampu, ini kerana kesibukan beribadat dan berpuasa akan melupakannya dari memikirkan soal kahwin serta mengurangkan keinginannya. Mudah-mudahan Allah akan mengurniakan kekayaan kepadanya dari limpahan kurnianya. Jadi Allah Taala akan beri kekayaan dia dengan limpah kurnia kalau betul-betul dia nak istighfar, dia nak kahwin ni kenapa? Kan nak jaga diri dia daripada terjebak kepada mungkar dan maksiat. Dalilnya firman Allah taala "Wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah min fadlih". Dan orang-orang yang tidak mempunyai kemampuan untuk berkahwin, hendaklah menjaga kehormatan mereka sehingga Allah memberikan kekayaan kepada mereka daripada limpah kurnianya. Ini kalau tak mampu nak kahwin lagi sabar dulu. Sabar, pergi cari kerja dulu cari rezeki dulu mudah-mudahan Allah Ta'ala bukakan pintu yang luas untuk menyelesaikan masalah yang tersebut hukum ini juga dipahami daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam man istata'a minkumul ba'ata fal sesiapa di antara kamu yang punya kemampuan adalah dia berkahwin oleh itu jika dia tidak mempunyai kemampuan maka meninggalkan berkahwin adalah sunat baginya ha, tak usah lagi sibuk pula akhir sekali kau duduk butai habis seluruh dunia ni Butai orang tu, butai orang ni sebab nak tanggung nafkah isteri habis bila nak bayar ha, ini, ini dipanggil menyusahkan menyusahkan kerana itulah saya sangat tidak setuju hari ini ada sebahagian daripada pusat-pusat keuangan ini telah membuka ruang yang luas iaitu lah package dia panggil loan perkahwinan tak usah duduk loan-loan lah ada duit, ada duit kawin tak ada duit sabar eh dia kadang-kadang kita ni memang tak ada duit pun tapi oleh kerana ada pinjaman kita pergi berhutang nak mewah dah lah oh, mula-mula nak buat kecil ya. tak ada duit banyak ni besar sikit tak masalahnya lepas kahwin tu nak bayar tu bukan senang jangan-jangan cari risiko jangan cari masalah mula-mula kita kahwin nak bahagia akhir sekali kau duduk kelahir lepas dia duduk kata mu nak mahal sangat hari tu pulak dah dia ajak dia marah isteri dia ah, itulah nak aku nuri besar-besar yang dia pergi butai buat apa ya, maka jadi menyusahkan jadi tak payahlah pusat-pusat kewangan tak payah menggalakkan orang berhutang sama ada untuk kahwin atau untuk pergi umrah ataupun untuk apa-apa itu harus sudah galakkan ya, kalau dia butai sungguh kerana keperluan mendesak darurah itu kita kata nak macam mana? terpaksa hukum yang ketiga makro tengok makruh kalau kahwin makruh ini berlaku jika individu itu tidak berhajat untuk berkahwin dia tak berhajat tak minat pun nak kahwin tak minat bahasa jenis tak minat kau perempuan contohnya ada juga manusia lagi ni mokalilah dan tidak berhajat untuk berkahwin seperti dia tidak berkeinginan sama ada disebabkan oleh faktor semula jadi semula jadi dia ni tak minat kau perempuan bahasa jenis sial duk sorang begitu ya. sakit ada masalah kesihatan Sakitlah, macam sakit lah macam-macam lah sakit tu atau sebab-sebab lain yang boleh menyebabkan dia tak kahwin pada masa yang sama juga dia tidak memiliki kemampuan untuk berkahwin dah lah dia tak nak kemampuan pun tak ada ini berlaku kerana perkahwinan menuntutnya sesuatu yang tidak mampu dilakukannya seperti menyediakan mas kahwin serta memberikan nafkah oleh itu perkahwinan ini adalah makruh baginya makro yang keempat al-afdal tarkuhu lebih afdal tidak berkahwin siapa pula ni siapa dia pula ni hukum ini berlaku jika individu itu mempunyai kemampuan tetapi dia tidak berhajat untuk berkahwin kerana tidak mempunyai keinginan tak boleh ni dia tengok orang perempuan macam tengok tunggu kayu gitu ya kalau tengok anak patuh tak minat pada masa yang sama dia sibuk beribadat atau menuntut ilmu. Ha, dengan ni pelajar-pelajar kita ni. Jangan hidup mikir nak bini dah. Eh? Kita fikir sibuk dengan menuntut ilmu. Dalam keadaan ini menumpukan perhatian kepada penuntut menuntut ilmu dan beribadat adalah lebih baik daripada berkahwin kerana perkahwinan mungkin akan mengganggu tumpuannya. Cuma di saat akhir-akhir ini anak duk perhati tengok ramai pelajar-pelajar kita di peringkat universiti di luar-luar negara tamu-tamu universiti yang dapat tajaan kaya-kaya habis pakat menikah belaka eh bila kahwin sibuk dengan jaga isteri lepas tu sibuk dengan jaga anak itu sihat kalau sihat kalau tak sihat lagi sibuk maka bila masa kita nak tumpukan kepada talaki ilmu dengan para masyayah di di masjid di rumah-rumah syekh dan sebagainya sibuk jadi biarlah kita menyibukkan diri kita kalau kita tengok kepada tuan-tuan guru kita kebanyakannya lambat belakang kahwin lambat belaka sebab sibuk masyhul dengan ilmu tapi hari ini pakat sibuk dengan nak kahwin belakang ada juga alasan dia nya sebab dunia sekarang ini bercampur gaul habis laki-laki perempuan bebas terutama sekali percampuran di alam maya dipanggil ini eh, duduk bercampur dengan laki-laki perempuan boleh berkenalan sana sini Orang perempuan duduk di dunia pun boleh berkenalan juga dengan kita duduk di, di sini. Maka itu lagi keadaannya lagi berbahaya. Jadi alasan itu ada kalanya bolehlah kita terima sebab apa? kerana bermasalah dia di situ. Yang ke lima tengok ni. Al afdal fi'luhu. Al afdal fi'luhu. Lebih afdal berkahwin. Hukum ini berlaku jika individu itu tidak sibuk beribadat dan tidak juga sibuk menuntut ilmu dan dia mempunyai kemampuan untuk berkahwin tetapi tidak berhajat untuk berkahwin. Cukup syarat tak mahu kahwin. Oleh itu perkahwinan adalah lebih baik dalam keadaan ini. Agi nikahlah Ini adalah untuk mengelakkan dirinya daripada menggunakan masa lapang dengan melakukan perkara maksiat dan mungkar perkahwinan akan mendatangkan maslahah, melahinkan zuriat serta meramaikan keturunan. Tanda satu lagi, tulis itu haram berkahwin. Jadi hawa haram berkahwin. Contohnya bagi orang yang sudah tidak ada kemampuan ataupun mempunyai penyakit-penyakit yang begitu teruk. Macam orang penyakit hari ini. Kalau dia nikah dengan isteri ini akan berjangkit penyakit itu kepada isteri dan buat isteri itu boleh menderita seumur hidup bahkan kalau boleh anak anak dia pula jadi jadi cacat maka orang ni tak boleh kahwin dia panggil haram berkahwin bagi dia sebab dia akan merusakkan keturunan manusia merusakkan isteri dia dan lain-lain orang ni wallahu alam kita berpindah kepada tajuk yang lain iaitu lah makanatul usrah fil islam wa riayatihi laha Makanatul usrah fil Islam Kedudukan keluarga Di dalam Islam Keluarga ini satu institusi yang besar Di dalam agama Islam Wariayatihilha Dan penjagaannya Islam menjaga Keluarga dengan begitu rapi Dengan begitu teliti Kita ini manusia Manusia dia lahir dengan pendidikan Membesar kalau lembu, kerbau, kambing tak apa tak pergi sekolah ya dia ya berjalan begitu ya tapi manusia ini tidak perlu kepada ilmu dan pendidikan yang melebihkan manusia daripada makhluk lain kerana kita ada akal kita pergi kepada ta'rif al-usrah ta'rif al-usrah apa dia ta'rif? tengok ni tengok kita masing-masing ta'rif al-usrah pengertian keluarga apa maksud dia? keluarga al-usra lughatan dari segi bahasanya ialah kelompok individu yang mempunyai hubungan rapat dengan lelaki tertentu maknanya dalam sekumpulan rahtun rapat hubungan mana keluarga dia panggil dari segi istilah keluarga dalam sistem Islam ialah satu sel atau kelompok yang mengandungi bapa, ibu, datuk, nenek, anak lelaki dan perempuan serta cucu cici. Ah itu depan keluarga, anak bukan anak dialah. Start daripada ayah. Patu lama-lama ayah jadi atuk, jadi toknya. Begitu dia, naik, makin naik, makin naik. Al-usratu di'amatun asasiyatun fil mujtama. Usrah merupakan tiang seri, tiang asas bagi masyarakat jika individu merupakan batu bata yang paling penting dalam pembentukan masyarakat keluarga pula merupakan sel yang paling penting untuk menghidupkan asas tersebut jadi kita dia ini persebologi ke negara kita ada negeri ada kampung dalam kampung ada keluarga itu dia panggil satu asas individu orang perseorangan merupakan juzuk daripada keluarga yang mengambil ciri-ciri istimewa keluarga tersebut sebagaimana firman Allah Taala zurriyatan ba'daha min ba'd mereka berkembang biak sebagai satu keturunan zuriat yang sebahagiannya berasal daripada sebahagian yang lain ha, surah al imran ayat 34 sabda nabi sallallahu alaihi wasallam ma min mauludin tengok kitab tu ma min mauludin illa yuladu ala al-fitrah fa abawahu yuhawidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi kama tuntajul bahimatu bahimatan jama'a hal tuhissuna fiha min jada'a setiap anak dilahirkan dalam keadaan fitrah semula jadi apa makna fitrah tengok dia punya huraian di bawah tadi ibu bapalah yang menjadikannya Yahudi mencorakkan hidup dia nak tiru Yahudi atau nak tiru Kristian atau nak tiru Majusi atau nak tiru orang putih orang Jepun zaman kita inilah sebagaimana binatang yang melahirkan anaknya dalam keadaan sempurna tanpa sebarang kecacatan adakah kamu mendapati binatang dilahirkan dalam keadaan telinganya terpotong dak asalnya molek belaka tetapi yang jadi usaknya siapa dia bila dia membesar cacat sebab diganggu oleh benda-benda lain. Apa makna yuladu alal fitrah? Ha, tengok ni pelajar. Yuladu alal fitrah apa makna dia fitrah bermaksud keadaan semula jadi yang dijadikan oleh Allah untuk kebaikan. Mana Allah ciptakan manusia ni di atas fitrah. Dia mudah terima Islam. Karena itulah kalau orang yang hatinya baik, orang bagi tahu kepada dia Islam ni, dia akan terima. Fitrah ini adalah merupakan asal kejadian manusia sebagaimana haiwan yang melahirkan anaknya dengan anggota yang sempurna tanpa mempunyai kecacatan telinganya terpotong bermaksud kecacatan itu berlaku setelah kelahirannya kecacatan ini timbul kerana pengaruh alam sekitar dan juga hasil perbuatan manusia atau sebagainya mana manusia jadi jadi nakal jadi jahat jadi jadi samsing jadi gedebek ini kenapa sebab dia terpengaruh dengan biah dengan suasana pembesaran dia keadaan ini juga berlaku kepada manusia istiqamah atau penyelewengannya adalah hasil daripada persekitaran atau suasana tempat ia dibesarkan mana pemikiran dia usahkan apa sebab dia belajar lagu itu dia belajar ilmu-ilmu tak percaya ke Tuhan maka dia jadi etis dia belajar ilmu yang tak apa-apa yakin dengan undang-undang Allah maka dia jadi sekular dia belajar ilmu yang mempermain-mainkan memutabelitkan undang-undang Allah Ta'ala maka dia jadi ajaran sesak jadi maknanya setiap orang tu dia akan terjebak dengan perkara yang yang merusakkan dia oleh sebab itulah dapatlah dikatakan bahawa individu adalah sebahagian daripada keluarga keluarga pula adalah sebahagian daripada masyarakat keluarga menjadi tiang asas kepada masyarakat jika keluarga itu baik maka individu juga akan baik Jika individu baik maka keluarga juga akan turut baik Dan masyarakat juga akan menjadi baik Sehingga ahli-ahli fikir kata apa Tanda ni pelajar-pelajar kita Dia kata kalau kita nak tengok masa depan sebuah negara Tengoklah keadaan orang muda dia sekarang Anak-anak muda sekarang ni gila dengan apa Anak pun tak tahu nak, nak, nak kata apa dah kegilaan anak-anak muda kita gini dengan alat-alat internet gadget yang ada ni boleh jadi manusia sikit lagi dia panggil manusia sunyi tak cakap dengan orang senyap Ya duduk main alat dia tu tak tahu apa sengih sore suka kan ha. tengok kepada tajuk mazahiru inayatil islam bil usrah gambaran penekanan islam kepada sistem kekeluargaan Islam amat mengambil berat terhadap institusi keluarga. Ini dapat dilihat melalui undang-undang dan syariat yang dibuat oleh Islam untuk menyusun institusi kekeluargaan. Berikut adalah sebahagian daripada contoh yang boleh dipaparkan. Yang pertama, al-amru bizawaj. Perintah supaya berkahwin. Itu nak menunjukkan bila kahwin baru ada keluarga. Mana ada keluarga tak kahwin? Ada bagi keluarga angkat. Ah keluarga angkat itu dia panggil celuk saja tapi kalau semua mai angkat belaka mana ada manusia lagi atas dunia ni perintah ini dilakukan untuk membentuk institusi kekeluargaan kerana keluarga tidak akan wujud tanpa perkahwinan setiap hubungan seks yang berlaku di antara laki dan perempuan tanpa ikatan perkahwinan adalah zina jinayah mengikut undang-undang Islam Firman Allah Taala ولا تقربوا zina, innahu كان فاحشة وساء سبيلا dan janganlah kamu menghampiri zina sesungguhnya zina itu adalah satu perbuatan yang keji dan satu jalan yang jahat yang membawa kerusakan surah al-isra ayat 32 dan firman Allah Ta'ala wal muhsanatu minal mu'minat dan dihalalkan kamu berkahwin dengan perempuan-perempuan yang menjaga kehormatan mereka yang suci daripada kalangan perempuan-perempuan yang beriman jangan hidup cari perempuan wak isteri ni hidup cari orang perempuan tak tahu mari mana pakar Jopo kat jadi lalu lah. pilihlah yang terbaik yang belajar agamanya yang belajar akhlaknya yang ada adaknya keturunan yang baiknya kemudian cari juga yang comel pada pandangan mata kita tak usah kira mata orang kira mata awak nak kahwin tu comel ke doa ni kalau orang lain tengok ya Allah muat metok ni khiput tapi orang nak kahwin kata oh ratu cantik dia ni nak ha, kahwin tak ada masalah sebab dia nak kahwinnya dia ke siapa dia nak kahwin kalau nafsu dia serima, terima terima je lah orang lain tak sedut menyebut hmm. yang kedua at-tashri' hukuk az-zawjah ini Islam menetapkan tanggungjawab dan hak-hak suami dan isteri jadi bila ada tanggungjawab itu maknanya itulah betapa pentingnya penjagaan Islam tentang kekeluargaan Islam mewajibkan suami dengan perkara-perkara berikut Ada nah, dengar ni ni awal-awal kita ni bakal suami belakang ni kau tak jadi suami awak no Hei apa tanggungjawab yang pertama mas kahwin nak nikah? nak apa ada belanja mahkawin ada tak ada aduk dia puasa tak seduk mikir ha, dia kena ada mahkawin dulu sekarang ni bukan main-main kalau tak ada lima ribu sepuluh ribu baik puasa malu kau kaya minta anak orang ada naik harga lah ni dia macam naik minyak juga ni firman Allah Ta'ala wa atun nisa asaduqatihin nanihlah dan berikanlah kepada perempuan itu mas kawin me mereka sebagai pemberian yang wajib jadi mas kawin ini bukan sunat iaitu lah pemberian anugerah yang wajib siapa dia siapa dia nak kawin kena bagi mas kawin cuma Malaysia ni ni negeri Kelantan kita ni mas kawin semua sekali dah akak 10 ribu 10 ribu mas kawin 5 ribu 5 ribu kan tapi di setengah negeri dah mas kawin 80 ringgit hantarai sepuluh ribu jadi emas kawin yang boleh kanak anak perempuan hantarai boleh ke mak ayah lah, itu tak kena cara dia cara dia nya nehlah tu diberi kepada isteri bukan beri pada mak ayah dia yang kedua tanggungjawab suami yang kedua an nafkah iaitulah itulah kena beri nafkah perbelanjaan sara hidup kepada isteri dan anak-anak mana dalil firman Allah taala wa'ala al-maulud lahu rizquhunna wa dan kewajipan bapa pula ialah memberi makanan dan pakaian kepada ibu itu kepada ibu dan anak-anaknya menurut cara yang sepatutnya jadi ayah dia wa'al maulud ayah tu kena beri nafkah kepada anak-anak dia dengan pakaiannya dengan makanannya bil ma'ruf dengan cara yang sepatut ha, janganlah mewah sangat jangan bakhir sangat biar berpada dan cukup surah al-baqarah 233 sabda nabi sallallahu alaihi wasallam walahunna walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf dan bagi isteri-isteri kamu nalah kamu memberi nafkah dan pakaian pada mereka dengan cara yang baik jadi pakaian itu kena kena beri kepada isteri dengan cara yang baik apa makna cara baik comel cukup cara menutup aurat bukan mana baik juga beli baju ikut dah ha, maha baju tapi aurat tak tutup lah, itu tidak baik nama dia yang baiknya baju yang menepati syarak sebab bila suami beri kepada isteri baju tak cukup syarak isteri pakai di luar rumah maka seolah-olah suami nak campur bini dia ke dalam neraka bapa nak campur anak-anak dia ke mana ke dalam neraka wal hak yang ketiga hak suami yang ketiga apa dia al muasyaratu bil ma'ruf Iaitulah bergaul dengan isteri dengan cara yang baik firman Allah taala wa'ashiruhunna bil ma'ruf dan bergaulah kamu dengan mereka iaitulah isteri-isteri kamu dengan cara yang baik jangan duduk buat isteri itu buat macam musuh macam nak pegah dengan bini lah. dengan anak-anak sama juga anak kita tu orang yang kita sayangi keturunan kita kenapa kita nak buat musuh dengan dia Islam juga mewajibkan isteri dengan beberapa perkara ha, tulis tak tajuk tepi kitab tu kewajipan isteri terhadap suami ha, saat ini suami kepada isteri suami kena bagi mas kahwin, kena bagi nafkah, kena bergaul dengan isteri dengan baik hak suami ke atas isteri tanggungjawab isteri pula apa dia yang pertama ta'at at-ta'atu fi ghairi ma'asyatin ta'at kepada suami dalam perkara yang bukan maksiat ha, kalau suami suruh benda yang baik-baik kena ikut mana firman Allah Ta'ala Ar-rijalu al qawwamuna 'ala an-nisa. Kaum lelaki adalah pemimpin dan pengawal yang bertanggungjawab terhadap kaum wanita. Lelaki-lelaki pemimpin yang bertanggungjawab terhadap kaum wanita surah An-Nisa ayat 34. Tapi dengar ni. Kalaulah suami suruh benda maksiat. Awak dengar ni muslimat saya tak nak awak tutup aurat oh dia kata dia tak kata saya pasal ni orang lagi ni dia kata I tak mau you tutup aurat ha, ili kata ayat tu nah. jadi suami eh, bini kata no tak payah ikut sebab dia telah langgar hukum Allah suruh benda maksiat tak payah jadi kalau suami dia perintah benda-benda yang melanggar hukum syarak maka isteri tak wajib taat la ta'ata limakhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada makhluk di dalam melakukan maksiat kepada Allah. Jadi, jangan. Ha, jadi kalau dia tu, suruh maksiatlah. Kalau suruh benda baik wajib kena taat. Yang kedua, uh, tidak boleh membenarkan orang lain memasuki rumah tanpa kebenaran dan keredaan suami. Ha, dengar ni. Mana kalau mari orang lelaki-lelaki, orang mana-mana mari rumah kita, suami tidak ada kita kata minta maaf lah saya tak buka pintu ni sebab cik abang saya tak ada kat rumah ha, duduk kat luar tu lah gitu. Eh, tak payah masuk eh ni duk saya eh, buka pintu eh silakan silakan sila, sila, sila masuk silakan okay, masuk tak apalah ayah dia tak ada pun lah eh tak apa aja dia tak ada kewananya tak boleh itu langgar peraturan kecuali adik mari adik badik kita mahram kita itu lainlah hukumnya kan ni orang luar orang yang orang yang asing Sebenarnya Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam walakum alaihiinna allaa yuṭa'na furushakum ahadan takrahunahu. Hak kamu yang wajib ditunaikan oleh isteri-isteri kamu ialah mereka tidak membenarkan sesiapa yang kamu benci memijak kakinya ke atas hamparan kamu iaitulah memasuki rumah kamu. ini kalau orang, -orang suami tak suka jangan masuk. Jangan benarkan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim, Imam Nawawi rahimahullah ta'ala berkata isteri-isteri tidak boleh membenarkan seseorang yang kamu benci untuk masuk dan tinggal dalam rumah kamu jangan jadi kalau orang kita kenal baik dia akan bagi dengan keluarga dia ada mahram dia kita minta izin awal-awal lagi wah oh, bang hari ini ada keluarga saya nak datang boleh tak masuk rumah ha, suami kata tak ada masalah dipersilakan bolehlah kita masuk yang ketiga Menjaga kemuliaan Kehormatan dan harta benda suami nah, Jangan main Kita kena jaga Kehormatan dan harta benda suami Jangan duduk main Orang panggil Buat benda-benda yang boleh mencalar Menjatuhkan maruah suami Jangan sekali-kali Sebagaimana Dalam hadis Yang diruayakan oleh Abu Daud Dan lainnya ala adullukum ala khairi ma yaqnizul rajul al mar'atu salihatu allati iza nazara ilaiha sarratu wa iza amar, a, amarha ata'atuh wa iza ghaaba anha hafizatuh adengah ni muslimah ini ciri muslimah yang salihah yang baik tidakkah kamu mahu aku tunjukkan kepada kamu sebaik-baik perkara yang disimpan oleh laki-laki mana laki-laki ni kalau dia dapat benda ni inilah harta yang sangat berharga ia adalah isteri yang salihah Allahu Akbar eh, siapa dia boleh isteri salihah maka itulah harta yang paling berharga jadi macam mana kita dapat isteri salihah Ah, payah ke mudah ha? payah siapa kata payah Mau pergi cari anak wajib mana-mana Nama soleh Kawin dengan dia Bolehlah isteri soleh Betul tak? Ah, mudah Siapa dia kata payahnya Bukan Nak lah ke mana? Ah, dia tak setuju Macam mana hal, hal betulnya? Cerita sikit ah. nah. Sama juga Kalau isteri nak suami yang soleh Dia pergi cari budak nama soleh Kawin Jadi boleh Oh Suami saya orang soleh Betul tak? Ha, ya tak semaya apa bukan nama soleh dekat. Ha. Nah, nah, maksud dia sini salihah di sini makna isteri yang taat kepada Allah, taat ikut sunnah Nabi dan taat kepada suami itu makna isteri yang salihah. Nama tak kira, nama apa pun. So, apa dia sifat isteri salihah? Tanda. Yang pertama, apabila suami melihatnya, dia menggembirakan suaminya. Bila suami tengok dia tu, suami rasa senang hati tengok. Hmm, apabila suami menyuruhnya suruh buat apa-apa dia taat dia ikut dan apabila suaminya tidak bersamanya suami tak ada di rumah dia menjaga dirinya dan harta benda suaminya ha, inilah panggil isteri salihah tapi kalau suami tak ada dia pun berjangkut selalu ha, muncul tiung lagi keni lutung lagi ha, hidup jalan pasal pagi pasal malam itu bukan isteri salihah lagi itu isteri mengarut namanya gitu. tengok hadis ini riwayat Abu Daud dan juga hadir dihukum sahih oleh Al-Hakim dalam Al-Mustadrak dan juga Imam Nawawi dalam kitabnya Al-Khulasah mengatakan Isnaduhu sahih Imam Nawawi sebut dalam kitab Al-Khulasah nama kitabnya yang ketiga Islam mensyariatkan hak anak dan hak ibu bapa hukukul awlat wal walidaini hak anak dan hak ibu bapa Islam telah mewajibkan ibu bapa dengan beberapa kewajipan terhadap anak-anaknya Dengar ni. Ayah wajib kata dia an nafaqah. Yang pertama sekali beri nafkah. Belanja. Fa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahun. Kemudian jika mereka, siapa dia mereka itu? Isteri dia. Menyusukan anak-anak kamu, maka berikanlah kepada mereka upahnya, nafkahnya. Ha, dengar muslimat ni muslimah yang menyusu anak dia dengan susu badan dia dia boleh minta upah dengan suami dia ha. berapa ringgit sehari nak ha? eh, uh, lah berlaku lagu ni tak ha. Uh. suami dia pun sedap juga kalau kita pun bayar lah pula hmm, banyak cari je yang kedua mendidik husnul tarbiyati wa ta'dib ta alal ibadati wal akhlaq mendidik anak-anak supaya sentiasa beribadat dan berakhlak nah, ni. kena jaga baik-baik anak kita ni didiklah anak kamu dengan tiga sifat eh, ada dalam riwayat hadis tulis ini. hadis ni diriwayatkan diriwayatkan didiklah anak kamu dengan tiga sifat yang pertama hubbu adibu auladakum ala salasi khisal hubbu nabiyikum yang pertama cinta kepada nabi kamu kita kena ajar anak kita cinta kepada siapa nabi sallallahu alaihi wasallam wa al baitihi dan cintakan ahli keluarga nabi anak cucu dia kita kena sayang wa wa, wa qiraatil quran dan cinta membaca al-quran suka baca quran tulis tengok nota di bawah hadis ini riwayat ad-dailami dan uh, imam suyuti dalam al-jami'un Saghir mengatakan hadis ini do'if tulis hadis ini do'if hmm. hadis di bawah ini sahih ha, sebenarnya nabi sallallahu alaihi wasallam ala kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi ila akhiril hadis ketahuilah kamu semua adalah penjaga yang bertanggungjawab Terhadap orang di bawah jagaan kamu Ayah bertanggungjawab dengan anak-anak dia Suami bertanggungjawab dengan isteri dia. Isteri bertanggungjawab dengan rumah tangga Rumah suami dia kena bertanggungjawab Jadi perintah, pemerintah yang memerintah rakyatnya Bertanggungjawab terhadap rakyatnya Seorang lelaki-lelaki menjadi penjaga terhadap keluarganya Dan dia bertanggungjawab terhadap mereka Isteri adalah penjaga rumah suaminya dan anak-anaknya dan dia bertanggungjawab terhadap mereka hamba adalah penjaga harta tuannya dan dia bertanggungjawab terhadapnya ketahuilah ketahuilah kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun arayatihi. ra'iyatihi setiap kamu adalah bertanggungjawab dan akan ada kamu adalah penjaga setiap kamu bertanggungjawab dan akan ditanya mengenai penjagaannya masing-masing kena tanya-tanya belakang Hadis ini di bawah Bukhari dan Muslim. Islam juga mewajibkan anak-anak dengan beberapa kewajipan terhadap ibu bapa. Ha, tulis tepi itu tanggungjawab anak-anak terhadap ibu bapa. Tanggungjawab anak-anak terhadap siapa? Ibu bapa. Ha, jadi jangan jangan kita ni tak seimbang. Kita suruh mak ayah buat baik kita ya. Kita dengan ibu bapa tak baik. itu dia panggil tidak seimbang. Islam juga mewajibkan anak-anak dengan beberapa kewajipan terhadap ibu bapa. Yang pertama, Ta'atul walidaini fi ghairi maqsiatillah. Ta'at kepada dua ibu bapa dalam perkara yang tidak maksiat. Serta al-ihsanu ilaihima. Berbuat baik kepada mereka. Buat baik kepada ibu bapa kita. Firman Allah Ta'ala, Wadzharabbuk ala taabudu illa iyaa wal waldeen izzana dan Tuhanmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah perintahkan supaya kamu semua tidak menyembah melainkan Ia semata-mata dan hendaklah kamu berbuat baik kepada dua ibu bapa kita ngaji kita baik atau tak baik Kena baiklah Surah Al Isra ayat 23 dan surah Luqman ayat 15 wa fid dunya ma'rufa dan bergaulah dengan mereka di dunia ini dengan cara yang baik dengan cara mana cara yang baik yang kedua an lil walidayni in kana faqiraini memberikan nafkah kepada dua ibu bapa sekiranya mereka fakir miskin dan anak pula adalah orang-orang yang senang ha, tapi kalau ayah kita kaya tak wajib kita beri nafkah kepada dia tetapi ihsan buat baik boleh kita beri ha, mak nak apa ayah nak apa bawa dia bawa dia pergi jalan pergi apa ni awak pergi haji bagi umrah kan ha, jadi bagi makanan bagi pakaian walaupun tak wajib tapi itu dia panggil ihsan tapi kalau ayah dia miskin maka menjadi kewajipan kepada anak-anak apa dia ha? kena bagi nafkah jangan suruh ayah dia ah ayah miskin ya bagi minta sedekah hmm, dia panggil ni masalah ni baru ni ada orang tanya soalan dia kata ustaz boleh tak saya nak bagi zakat saya kepada mak ayah saya nak beri zakat kepada mak ayah Abu Anah kata inna lillah wa inna ilaihi raji'un dia terkejut kenapa ustaz Eh kata mak awak bapa awak beri kepada kepada awak benda yang paling dia sayang sekali. Mak kalau dia makan sedap anak-anak dia bagi ke anak dia. Pasal itulah orang kata ibu dengan anak ni banyak melakukan pembohongan. Banyak cakap belawak mak dengan anak. Betul tak? Oh, anak dia tengah nak makan lapar. Anak anak hak akui dia. Ah ha, makan-makan tak apa, mak kenyang dah. Betul tak mak? sanggup dia kata lagu tu tak apa hei mak tak apa tak tidur pun rasa anak rehat pada hari letih dah tu maknanya banyaklah dia ni pengorbanan yang cukup cukup menakjubkan ibu dengan anak ni cukup menakjub jadi kalau ibu bapak kita susah maka kita kena bantu dia tapi kalau dia senang dah kita tak wajib bantu tapi elok orang panggil ihsan sebenarnya Nabi SAW inna min atyabima akalar rajulu min kasbihi wa waladuhu min kasbihi sesungguhnya antara sebaik-baik harta yang dimakan oleh seorang laki-laki itu ialah daripada hasil usahanya sendiri dan anaknya juga adalah daripada usahanya sendiri anak anak kita ni usaha kita lah tu masa tu lah boleh anak kan hmm. sebab boleh anak tanda situ hadis ini diriwayat oleh Imam Abu Daud Abu Daud dan waqala dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam anta wa maluka liwalidika in auladakum min atyabi kasbikum fakulu min kasbi auladikum kamu dan harta kamu adalah hak bapak kamu mana kalau perlu ayah kita boleh ambil sesungguhnya anak-anak kamu adalah antara sebaik-baik usaha kamu maka makalah daripada hasil usaha anak-anak kamu itu hadis ini juga diriwayatkan oleh imam Abu Daud At-Tirmizi dan lain-lain banyak lagi hukum berkaitan penyusunan hidup Penyusunan hidup berkeluarga Yang telah ditetapkan oleh Islam Hukum-hukum dan syariah ini Menunjukkan betapa Islam memberikan perhatian yang amat serius Terhadap keluarga dan penjagaannya ha, Dengar ni pelajar-pelajar Ini baru muqaddimah Kepentingan keluarga dalam Islam Habis bila kita nak betul-betul detailnya Baca mana nak menafkah Bagaimana dia punya pembahagian harta InsyaAllah Allah. Kita akan belajar di dalam siri-siri yang akan datang InsyaAllah Jadi siri yang berikutnya Iaitulah an nisa lati Yahrum nikahuhunna Perempuan-perempuan Yang haram dikahwini nah, Ini sangat penting ini. Sebab apa? Sebab Barulah kita tahu Orang oh, ini tak boleh nak kahwin Orang oh, ini boleh kahwin nah, Kalau tidak capu kau habis dah Hari ini tak tahu siapa dia Dia nak bersalah laki-laki perempuan Apakah bersalah belakang Bersalam-salaman Kata orang tambah-tambah lagi pada hari raya salah buat dia sepupu-sepupu salah haram sebab itu dia panggil orang yang dia gini keadaan orang yang boleh berkahwin maka dia tak boleh salam ha, kecuali setelah jadi isteri dia ha, bolehlah insyaAllah kita akan sambung dalam perbincangan kita yang akan datang subhanakallahumma wabihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين